Berdosa tak jika meletakkan syarat pada suami ini menyatakan kalau nak kahwin dua kena cari perempuan mengaji pondok dan tak mau perempuan yang sosial. Ha. Boleh tahan sikit kalau main gitu. Ni dak ubi rasa. Aku dak uli, aku dak uli, aku dak uli. Ha, main gitu payah agak kita. Apa oh, yang boleh ha, boleh. Ambo. Ha, boleh ha, dah. Boleh ha, boleh ha. Abang ni 1000. Ambo, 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 ambo. Oh, kau puang. Nak. Ha. Gitu tak mau dia. Padahal ada orang cetong dah dia tu. Neh. Ha. Macam gerobok buruk dah nyanda. Nampak dapur. Ha, tapi dia tak boleh. Rupang kalau bak nikah lagi lain, majoriti memang marah. Nampak? Memang marah. Dia sakit itu marah lagi. Dia sakit dah. Berak tarik agak dah. Dengar laki nak nikah. Oh, tak boleh. Tak boleh. Padahal dia sakit berat lah. Mati bangun muda. Orang ramai rupang. Orang dia baca Yasin banyak, lagi ni mati dia baca Yasin. Nampak? Ha. Dengar tukang mandi tu kan bisik ketuk laki dia. Tak apalah, cari hak lain. Bangun bini. Apa benda? Ha, bangun. Faham? Neh, kan awak gana ke puan. Kok tadi jawab lagi hak bini dia suruh cari orang pondok ni. Dok lagi ha. Ngu punya pasal. Jawabnya isteri tak wajib, tak isyarat seorang isteri tidak bernilai di sisi syarak. Faham? Isteri hanya penasihat. Kalau suami dia tak mampu kahwin seorang lagi, nasihatlah dia. Nampak? Jangan teruskan hajat. Nampak? Ni nak beli beras pun tak cukup pitih, mu nak nikah seekor lagi. Nampak? Ha, molek kata gitu. Sedar diri ke abang weh, ha, kata gitu. Tu hak seorang isteri beri nasihat. Tapi kalau abang nak nikah, saya beri syarat. Syarat itu lara, tidak diterima syarat. Faham? Melainkan nasihat, kalau nak kahwin, kahwinlah perempuan yang baik-baik, yang boleh jadi madu saya, saya boleh tupam teduh. Ha, tak apa kok. Nah, tak apa gitu, tapi bukan syarat. Kerana suami tidak disyaratkan ada persetujuan isteri pertama untuk kahwin. Nampak? Neh. Dalam ni dah jabat agama buat ah. Jabat agama buat bukan syarat sah tu. Kalau kita kahwin pun sah juga. Jabat agama ni untuk maslahat kita saja. Kerana ramai sangat kahwin lebih pada seorang padahal tidak beri nafkah. Nak beri tak ada pitih. Kerana lagak je besar, barang tak ada. Tak. Jadi jabat agama buat tu molek dah. Mu nak kahwin isi borang tu. Gaji berapa nak kahwin seorang lagi? Nah, kita tulis itu 2009 balik awal. 4000 boleh kahwin dua. Nak kahwin tiga 6500 sebulan. Nak kahwin empat 12000 sebulan. Nah, berapa buat gitu? Islam tak benar. Islam benar untuk maslahat isteri supaya tidak terabai. Ramai sangat gaji 800 eh nak bini dua. 800 duduk sekor dah cukup makan kedara. Nampak tak? Ha, jadi terabai nafkah. Nak ada berasa nak pitih beri. Anak nak sekolah tak ada pitih nak beri. Nak bayar periksa apa semua. Nak bini sangat. Nak jadi jabat agama buat tu molek dah. Neh. Ha, sebagai nak jaga maslahat keluarga tak terabai. Kerana ramai sangat gok hak poligami padahal tak beri nafkah. Bukan sama beri. Nak tak ada pitih. Nak basi angin tinggi. Nak. Ha. Dah ketua pos master. So sekali ya pejabat pos. Seorang ni bini posmen pak. Nampak dah. Dah 1100 boleh. Nah, dah obat ni tak bayar, tak bayar, tak habis bayar ni. Kekal di anjing posmen. Nah, bini pak nak tanggung gua ni. Neh. Kan dia buat benda salah. Jadi nak kahwin dua ada kemampuan ke dok? Nah, dari segi ekonomi, mu bini seorang pun bini mu suruh beli selipar baru mu tak beli. Bang, beli kat selipar baru, selipar ni carik dah. Dia tak pergi beli selipar. Pergi beli dawar. Faham tak? Jadi kalau gitu tak usah kahwin dua. Ha? Nak kahwin dua boleh. Isterimu yang pertama tak buat kerja. Duduk di rumah. Pakai order. Nak makan tam yang balik tam yang. Nak makan chicken chop balik chicken chop. Nak rata beli rata. Nak piti 1000 beri 1000. Baru orang kahwin dua. Faham? Ni isteri pertama bagi dua duit. Ni ni saya bayar duit rumah. Nampak? You bayar duit ini, I bayar duit ni, you bayar duit tu.
Tak boleh bini dua gitu. Faham? Jadi kalau mampu, isteri itu baik, silakan. Isteri tak beri keizinan pun boleh kahwin. Neh, yang sebenarnya isi Islam. Cuma jangan kita tak mampu. Lepas tu jabat agama dia buat undang-undang. Mu punya pendapatan sini Johor berapa? Nak kahwin dua. Berapa gaji? Minima. Hah? Tak pernah cuba. Ada tanya orang lain, tak tanya mu, tanya orang lain. Kalau teranung 4,500. 4,000 ah 5,000. 5,000. Ah 5,000 ringgit boleh kahwin dua. Tu baru satu syarat. Nah, ha, banyak gak kahwin dua. Kahwin satu pun tidak tunai nafkah. Ni tak bagus ni. Nah, Saleh Yaakob dah apa 100,000 sebulan masuk. Nah, ha, dia baik dengan isteri dia. Nah, ni kita kahwin seorang pun pinjam duit bini tak bayar. Nah, yang pinjam 100 yang tak bayar siapa keleni, anak cucu dah tubik. Nah, ini masalahnya. Nah, ha, kalau tak bagus, tak bagus juga. Kalau comel, tak apa, silakan. Nah, biar baik dengan isteri. Rapuan jangan marah. Nah, sebab bila kahwin dua, kita jadi muda selalu. Dulu kita pakai selekeh, dah tak ada mood, tak ada madu. Lepas kita jadi bini pertama, ada bini muda, jadi nak pakai lawa sama. Nah, supaya nak tarik hati suami. Nah, dalam rumah pun pakai kasut tumit tinggi. Nah, haa.